sajian rancangan menarik sempena di bawah ini. Lakonan mantap Rajini Khan dalam filem aksi Si Baji The Boss. Nona istimewa di bawah ini. Malaysia hari ini istimewa di bawah ini. Hayati kisah dramatik dan misteri dalam Nina Tali ini pun. Wanita hari ini istimewa di Pawali. Dan musical jodoh di Pawali. Selamat menyambut hari di Pawali daripada kami di TV3.